Kembali lagi kita di YouTube channel Tahap Inovasi Multimedia Digital Perak Profession Coding. So, adik-adik dah tengok ke video yang lepas tu? Okay, kalau ada yang terlepas, boleh tengok dekat link atas ni. Okay, so hari ni Kak Ju bersama dengan Abang Sudi. Abang Sudi. Hai. Okay, so hari ni Kak Ju ada berita baik untuk adik-adik semua. Itu baik. Ya. Itu baik. Apa tu Kak Ju? Okay, untuk pengetahuan adik-adik, kami akan mengadakan pertandingan video pendek Mega Kids yang kami akan fokus kepada budak sekolah rendah di seluruh negeri Perak. Menarik ni Kak Ju. Kan? Kak Ju explain lagi detail pasal pertandingan ni. Boleh, tak ada masalah. Kami ada 2 tahap dan tahap pertama adalah pelajar sekolah rendah berusia 7 hingga 9 tahun dan tahap kedua 10 hingga 12 tahun. Student explain tak apa yang kita punya pertandingan yang akan kita adakan? Okey, untuk tahap 1 bagi adik-adik berumur 7 hingga 9 tahun, adik-adik perlu membina ArtBot. Adik-adik tahu tak apa ArtBot itu? ArtBot itu adalah untuk maklumat adik-adik, ArtBot ni adalah robot mudah yang berfungsi untuk melukis di atas kertas. Untuk tahap kedua pula, adik-adik yang berusia 10 hingga 12 tahun, adik-adik perlu membina kipas elektrik. Macam ni. Senang kan? Dengan menggunakan bahan-bahan yang mudah diperoleh, kita boleh buat robot dan juga kipas elektrik. Betul tak Kak Ju? Betul. So, adik-adik boleh menghias dengan aktiviti yang masing-masing. Kak Ju, Ya. apa hadiah yang peserta akan dapat nanti? Okey, pemenang pertama adik-adik akan mendapat Adik-adik akan mendapat satu set robotik Apito yang bernilai RM300. Manakala pemenang kedua pula, adik-adik akan mendapat elektronik block kit bernilai RM200. Dan bagi pemenang ketiga, adik-adik akan mendapat 3D pen bernilai RM100. Menarik kan? Semua peserta akan menerima sijil penyertaan digital yang akan dihantar melalui email. Adik-adik perlu mendaftar penyertaan di link yang disediakan di bahagian description box di bawah dan bersetuju dengan terma dan syarat yang telah ditetapkan. Dan adik-adik boleh menghantar video sebelum 25 Disember 2020 pada pukul 12.30 hari. Hanya seorang peserta sahaja yang boleh berada di dalam video ini dengan menunjukkan tata cara mencipta hasil pertandingan adik-adik sendiri. Walau bagaimanapun, adik-adik jangan risau. Adik-adik dibenarkan untuk mendapatkan bantuan orang dewasa. Pemenang akan diumumkan pada video seterusnya. Dan adik-adik perlulah mengikuti media sosial kami di description di bawah. Okay, so adik-adik jangan lupa like, subscribe and share video kami dekat kawan-kawan. Okay, good luck. Bye.